setiap indikator tu kena measure, kan? Kita kena ukur. Jadi ukuran kita sama ada ukuran secara subjektif ataupun objektif. Yang paling penting kalau kita dapat secara objektif lah, maknanya ada teknologi yang membantu kita untuk mengukur kepuasan, mengukur indikator-indikator tadi, ya. Sebagai contoh lah, saya lebih suka kepada kenapa banyak bandar pintar dia memulakan dengan smart parking. Sebenarnya ia disebabkan ada kaitan dengan carbon dioxide, monoxide. Sebab mereka membuat kajian mengatakan 30% pada kesesakan lalu lintas disebabkan oleh orang nak cari parking lah. Kita kalau driving ni kita berpusing-pusing lah nak cari parking, ya. Maaf, ada voice kat sana. Okay, boleh biarkan. Okay, so bila dia berpusing-pusing nak carikan parking itu, ia menyebabkan kereta tu mengeluarkan carbon monoxide dan ia adalah memberi kesan kepada pollution lah, udara, kita punya udara. Jadi kalau kita dapat parking, jadi dapat memudahkan pencarian parking kita, tempat parking slot, maknanya kita mempercepatkan, kita tak payah lagi memandu jauh lah, berpusing-pusing. Jadi seperti contohnya di San Francisco sebenarnya, mereka menggunakan smart parking. Dia adalah salah satu tempat yang bagus menggunakan IoT, menggunakan parking. Sebab dia punya parking, dia $20 satu jam. Siapa yang mampu $20 kan? Kita RM2 satu jam pun rasa mahal, tapi $20 satu jam. Jadi parkingnya very limited. Dan kalau kita lihat, ada juga dia extendkan teknologi itu dengan menggunakan, jika di rumah, kawasan perumahan kita mempunyai parking yang kosong, dia akan dikatakan parking sharing of your own car park. You ada parking yang kosong, boleh orang datang parking tempat you lah, so you boleh buat duit sekali. Dan kalau kita lihat teknologi yang seperti mengurangkan karbon tu ialah mengurangkan kereta di atas jalan lah. Sebab kita di Malaysia dikatakan lebih daripada satu orang duduk dalam kereta tu. Kurang daripada 2 orang, tak salah saya. Kalau kita tengok pemandang kereta kiri kanan, ada seorang dalam, pemandunya je dalam kereta. Jadi kereta terlampau banyak di bandar. Jadi apakah teknologi yang boleh mengurangkan kesesakan di bandar, mengurangkan kereta dalam bandar, ya. Jadi dia boleh limitation dia bila ada masuk ke bandar kena bayar lebih dan sebagainya, kena charge lebih, ataupun mereka menggunakan teknologi seperti aplikasi Grab untuk kita tak payah mandu tapi kita gunakan taksi. Jadi ride sharing. Ini pun kalau kita nak pergi shopping pun tak perlu lagi pergi shopping secara fizikal, kita tak payah memandu, kita hanya boleh gunakan online dan kita boleh order daripada Grab ke dan sebagainya. Dan dia boleh hantar dengan menggunakan ride sharing yang information, ride sharing punya delivery guide dan sebagainya. Jadi kita lihat ini amat membantu. Dan kalau saya rasakan, kalau kita dapat polisi yang dalam indikator ni, polisi tu diperketatkan, maknanya mesti lagi bagus lah. Jadi IoT tu tiba-tiba akan exponential. Sebagai contoh, dia kata weather monitoring dalam dalam berapa square kilometer mesti ada air quality punya sensor untuk monitor PM 2.5 dan sebagainya. Apa kata kalau gitu? Jadi banyaklah kita punya sensor-sensor berada di bandar-bandar. Jadi ini meningkatkan lagi penggunaan teknologi dan membantu. Dia kata menggunakan sensor untuk meter reading. Dalam tahun 2025, 100% kita dapat meter reading. Macam Syah tadi ada mention tadi, ini ada indikator. Jadi indikator tu amat membantu dalam kita punya pelaksanaan ataupun rolling out of teknologi. Jadi kalau saya tengok bajet pun banyak jugalah diperlukan, ya, dalam banyak-banyak yang indikator kalau nak nak memperluaskannya. Jadi itulah kita merasakan masih perjalanan tu bagus tapi masih lagi boleh diperbaiki, sebab kita dulu merasakan sebelum COVID kita rasakan kitanya internet penetration tu dah lebih 100%, kelajuan kita dah lebih 2 megabit, 4 megabit dan sebagainya. Tiba-tiba bila COVID baru kita nampak dia punya terselah, dia punya kelemahannya di mana. Sampai kena banyak pokok dan sebagainya. Jadi kita nak katakan 100% coverage mungkin tidak. Tempat-tempat yang tertentu adalah dia punya tweet. Jadi kerajaan apa yang dibuat, dia mempunyai kesedaran. Saya rasa itu ada satu tindakan yang baik.
My Digital pada awal tahun ni dah dilancarkan untuk memastikan bahawa kita ada proses of transformation. Sebelum kita pergi IR 4.0, teknologi yang canggih ni yang gunakan IoT lah, AR, VR, blockchain, robotik dan sebagainya, kita sendiri kena tukarkan kitanya bentuk informasi, kandungan information kita tu, kandungan maklumat kepada digital. Janganlah tulis kertas lagi. Jadi kalau kertas susahlah kita nak buat digital transformation. Digitize first. Pendigitan. So digitize the content, kandungan. Lepas tu baru kita boleh buat digitalization. Maknanya kita menggunakan digital information ni untuk mempercepatkan lagi perkhidmatan kita. Saya sendiri ada satu pengalaman yang agak pahit lah, saya rasa, satu perkhidmatan pada kerajaan, tapi saya tak nak cakap mana kerajaan lah. Kalau pergi fizikal, kita dapat menyelesaikan masalah dalam masa tu juga, dalam 10 minit, 15 minit kita selesaikan masalah. Tapi dia kata, okay, kita nak guna digital. Bila dia tukar digital, 1 minggu nak siap, sebab kita kena hantar, nak dapatkan surat, dapat kelulusan, nak dapatkan login, dapat kelulusan, dapat hantarkan dokumen lagi untuk jadi dia ding dong satu minggu baru siap. Jadi adakah itu yang dipanggil digital transformation yang sebenar? Tidak. Jadi kalau kita nak jadi bandar pintar, semuanya mungkin digital signature diperlukan, tak perlu lagi kita nak print out PDF file, sign balik, scan balik, hantar balik dokumen. Ini melambatkan proses. Apakah yang dikatakan pintar? Pintar ialah kita bijak menggunakan kita punya minda kita, pengetahuan kita untuk mempercepatkan atau memberi lagi satu becoming more productive, lebih cekap. Itulah yang dikatakan pintar, bukan melambatkan lagi. Jadi banyak lagi yang perlu kita perbaiki lah, saya rasa.